Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> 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 Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washohbihi ajma'in. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul qata min lisani yafqahu qawli amma ba ba'du. Kita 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 ni fatwa iman. Dan sekali kita fatwa dalam iman beriman kepada Allah SWT Kita bicara dah. Ya semuanya pak kagoh dah jalan beriman kepada Allah. Ha, nah, pertama. sebelum ni beriman pada sifat uh, kewujudan Allah SWT dulu yang keduanya beriman kepada sifat rububiyah Allah Allah ni bukan wujud saja dia percaya Allah yang yang mencipta dan menjaga alam dia yang ketiga kita nak bercerai ni bukan sekadar tahu Allah mencipta dan menjaga alam ni tapi kita nak bercerai juga tentang kita dalam bab beriman kepada Allah kita beriman pada uliyah Allah SWT ha, nah, ni ketiga hari lah Maksudnya mengakui Allah SWT sebagai Tuhan. Tuhan yang sebenarnya yang berhak disembah dan tiada sekutu bagi Allah SWT. Mana al-ilah iaitu Tuhan yang disembah. Ilah. Tak ilah ilah Allah tu. Bukan ada tiada Tuhan mereka Allah. Okey dia. tiada wujud Tuhan mereka Allah. Tiada wujud mereka Allah. Ha? tu wujud. Ataupun tiada rob penjaga, pencipta, penjaga selain Allah sahaja bukan. Tapi yang hendak di sini, iaitu menyembah dia. tiada ilah, tiada Tuhan yang disembah. Dicintai di agama melainkan Allah sahaja. Allah sahaja. Ia merangkumi maksud dan ilah illallah Iaitu tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah SWT sahaja. Firman Allah SWT wa ilah hukum ilahu wahid la ilaha illahu la ilaha illahu wa rahmanu rahim. Maksudnya Tuhan kamu Tuhan yang satu tiada Tuhan Selain dia, dia maha pemurah Lagi maha penyayang Surah Al-Baqarah ayat uh, 163 Firman Allah SWT Syahid Allah anahu <tuh> la ilaha illahu Wal malaikat wal ilmi qaiman bil qist La ilaha illahu al azizul hakim Ha, jadi ia kata maksudnya Allah SWT lah menyatakan bahawa tiada ada Tuhan yang berhak disembah Melainkan selain dia sahaja yang berhak kena sembah Ya, Yang menegakkan keadilan ha, Jadi Allah yang menegakkan keadilan Para malaikat dan orang berilmu mengakui dan menegaskan demikian juga Tiada Tuhan yang berhak disembah Melainkan dia yang maha kuasa lagi maha bijaksana Surah Al-Mur'a'i Pada-pada ha, Bukan sembah tak boleh sembah tak guru, tak alim dia jadi kita nampak Allah nak sembuh, nak minta hajat, minta doa, minta gapa. Allah semata ada saja lah. Menghinakan diri di hadapan Allah. Bukit kubur tak wali, gapa lah. Siapa yang menyembah selain Allah SWT, tahi uluhuyahnya akan terberbatal lah. Sembah tak wali, ke dah. Dewa ni dewa tu. Dewa matahari dia gapa tu tak boleh lah lah. Firma Allah SWT. Zalika bi'anna anna Allah wal haq wa anna ma yadu'una min dunihi huwal batil wa anna Allah wal aliyyul kabiru. Maksudnya ini kerana dia yang adalah Tuhan yang sebenarnya ha, semua yang mereka sembah selain daripada Allah itu ternyata palsu. Ha, Wal batil palsu lah, lah. Sesungguhnya Allah lah yang maha tinggi lah lagi maha besar. Surah Al-Hajj ayat yang kedua. Firman Allah SWT mengenai kisah Nabi Yusuf AS ketika berkata kepada dua orang penghuni penjara. Nabi Yusuf bercakap dengan dua orang penghuni penjara. Dia kata apa? يا صاحب السجن أرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهر ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله به ما أنزل الله به ما أنزل بها من سلطان ما جاركم من yang pelbagai atau Allah أتو الله lagi لقي perkasa? Apa yang kamu sembah selain daripada Allah hanyalah nama-nama yang kamu dan datuk nenek moyang kamu sahaja namakan. Allah tidak pernah menurunkan sebarang bukti yang membenarkannya. Surah Al-Isra ayat 39 hingga 40. Jadi berhak disembah melainkan Allah sebahagian sahaja. Hak ini tidak boleh dikongsi dengan siapapun. Semua ada melekat Nabi maupun Rasul. Oleh itu, dakwah para Rasul semenjak Nabi Adam AS sehinggalah Nabi Muhammad SAW hanya tertumpu kepada kalimah la ilaha illallah sembah Allah saja bukan kubur kubur sembah berhala sembah berhala tu gambar Tok wali ya. Mengganti kubur ya. Jadi bukan Tok wali kita sembah Allah semata hanya saja. Firman Allah SWT taala arsalna min qablika min rasulin illa ilahi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Maksudnya kami tidak utuskan seorang rasul pun sebelummu wahai Muhammad malaikat mewahyukan kepadanya bahawa tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan aku. Oleh itu beribadahlah kamu kepada aku. Soal Nabi ayat 25. beribadah kepada wali. Kepada kubur besar wali dah. Tak alim ke Tapi Allah SWT saja. Tetapi kamu syirikin. Enggak menerima dakwah para rasul ini. Mereka terus menerus mensyirikkan Allah. Mengagungkan tak wali, tak guru, tak guru, orang rasul Allah dulu. Dan meminta pertolongan kepada Tuhan mereka. Tuhan per, Tuhan perantara dengan Allah. Berasa Allah tak apa-apa dengar kena ada Tuhan kecil atau dewa-dewa ni sebagai penyampai kepada Allah Tuhan sebenar gitulah itu anggap orang musyrik jadi tiga perkara pertama kena yakin Allah wujud yang kedua kena yakin Allah Allah ni yang menciptakan segala-galanya dan menjaganya dan yang ketiga ni kita kita beriman kepada Allah dengan cara kita ni menyembah Allah semata-mata saja tahi uluhiyah Hanyalah menyembah Allah s.w.t. sahaja. Bukalah menengadakan perantaraan dengan Allah. Itu untuk wali bukalah. Ataupun dewa. Ataupun apa-apa sahaja dah. Yang keempatnya. Beriman pada nama-nama dan sifat sifat Allah. Yang keempatnya. Tauhid. Beriman kepada Allah ni. Kena. Caya. Kena yakin dengan nama-nama dan sifat Allah. Beriman pada nama dan sifat-sifat Allah. Ialah meyakini semua nama dan sifatnya yang telah ditetapkan oleh Al-Quran dan Sunnah. Mengikut cara yang layak dengan keagungan Allah tanpa sebarang tahrif. untuk tak ubah makna dia tukar makna. Takut supaya makhluk tukar eh. takrif dia atau lah. Ataupun ta'atil. Nafi sifat Allah. Ataupun ta'atil. Mengkoyar. Membagaimana kebertanya bagaimana sifat Allah dia. Perbandingnya tangan ni. Dia sebut tangan supaya makhluk. Kehibaya dah. Dia koyar tangan manusia. Dia sebut tangan tuhan Baru dia terpaksa nafi dia. Tak boleh ta'atil. Tak boleh tanya bagaimana ni. Dan tamsil tanpa tamsil tanpa menyamakan dengan makhluk sama sekali dah. Tak serupa jangan nak bayar sikit abot. Jangan. Eh? Kalau bayar tak pasal nafi. Itu masalahnya. Firman Allah SWT walillahil asmaul husna Fadu'uhu biha. Wa zarul ladzina yunhiduna fi asma'ih. sayujzauna ma kanu ya'malun. Maksudnya Allah punya nama-nama yang baik. Al asmaul husna. Fadu'uhu biha maka oleh itu berdoalah kepadanya dengan menyebut namanya Fadu'uhu biha. Pulau kalah orang-orang yang palau dah. Bahasa apa pakai TikTok di palau dah pulau lah. Pulau kalah orang-orang yang paling daripada kebenaran telah menggunakan nama-namanya capul. Nah. Zarul lagi dah yang hidup nafi asma'ina. Dia paling daripada kebenaran menggunakan nama-namanya. Mereka akan mendapat balasan atas apa yang telah mereka kerjakan. Surah Al-Araf ayat Kata berapa tu? Salaupun tu. Banyak berlaku perbezaan pendapat di kalangan umat Islam dalam membahaskan nama dan sifat-sifat Allah. Namun pendekatan terbaik ialah seperti yang dilakukan oleh golongan ahli sunnah wal jemaah. Iaitu menyerahkan urusan itu kepada Allah tanpa takwil. Tanpa tukar ma'ana Tanpa ta'atil. tanpa takif. Ta'atil ta ni menghilangkan ma'ana. Takif ni membagaimana ke tahrif ni. tukarlah dia, dah. tukar ma'ana apa yang tidak dijelaskan dalam al-Quran dan sunnah, nama mereka diamkan diri saja deh. Dan Nabi tak cerita kak ikut bahasa arah ayasa. Nah, bekia bahasa sampingnya, sampingan, bahasa arah sampingan meme, bahasa, bahasa kiasan ke bahasa arah juga, tapi kita tak boleh guna hak kiasan. Kena ambil asal dia cuma nanti tidak serupa betul. Ah makhluk gitu deh. Firman Allah swt, lagi, "Fa in ta naza'tum fi syai'in farudduhu ila Allah wa ar-rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Maksudnya, Kemudian jika kamu bersisih pendapat dalam satu perkara, kembalilah kepada Allah yang Al-Quran dan Rasulnya Sunnah. Jika benar kamu beriman pada Allah dan hari kiamat, surah Nisa yang ini pagi sembilan. Ha. Kalau pendapat, kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Okey kepada Tok Guru. Cerita Tok Guru tak dalil. dah. Sipai Bukhari, saya Muslim, tak pernah bala, tak terbakar. Siapa Quran, kau kepada Quran pun tak boleh kita buat macam tangkal pada Quran tu. Alah oh kalau kita ada lah juga sahabat setengah sahabat tu tulis ayat Quran ke apa. Sebagai mungkin kata tangkap pada tulisnya tu tapi ganti baca ayat dah. Tapi kita ada ramah tak setuju juga sahabat kita tak setuju dah. Itu ha, tu Quran tapi lah hadis ya ataupun benda-benda uh, lain tangkap-tangkap lain ke suai so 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 Bukhari ke. ke dah tahu apa. Cenulik ke, ke, ke apa dah. Kemunggah ke dah. Kali ke, kemunggah ke, ke apa benda tu syirik lah dah. Jadi selain Al-Quran dan Sunnah, umat Islam juga dituntut beritikad. Yakin dengan akidah yang dipegang oleh salafus salih. Iaitu para sahabat, para tabi'in dan tabi'at tabi'in. Ini kerana mereka adalah generasi yang paling tahu maksud firman Allah SWT. Dan sabda Rasulnya. Abdullah bin Masud R.A. berkata, Siapa di antara kamu yang ingin mengikuti jejak kami, maka ikutilah orang yang telah meninggal dunia. Yang masih hidup tidak akan terlepas daripada fitnah. Mereka adalah para sahabat Nabi SAW. Mereka lah umat yang paling baik. Memiliki ilmu yang dalam dan tidak melampau sahabat tu. Kira sederhana, comel berlaku. Eh, setengah orang kata tidak ada ilmu mana sahabat. Sebab jadi dia nak ilmu ngaya dia lebih hak dah. Kena ilmu kalang lebih-lebih hak. Siapa ke? Dia mengemandang etih cara pemahaman -pem sahabat lah. Atau ahli lah, ahlul hawa. Ahlul hawa lah. Ahlul orang ikut hawa nafsu dia. Bukan nafsu set gapa. Tafsu nafsu cara berfikir dia dah. Mereka adalah generasi yang telah dipilih oleh Allah SWT untuk menegakkan agamanya dan menjadikan sahabat setia Nabi. Allah Capai ke sahabat tu? Jadi, sahabat setia Nabi dia. Kenalilah kedudukan mereka, kedudukan para sahabat dan berpeganglah pada petunjuk mereka, petunjuk para sahabat kerana mereka lah, para sahabat lah berada di atas jalan lurus. Ha, kalau kita nak banding, Pakmin Bazahak pun tak dilahirkan dengan kefahaman para sahabat. Siapa yang menyimpang dari manhaj mereka, manhaj para sahabat, sistem cara berfikir para sahabat, dia telah tersasar daripada jejak langkah orang-orang yang berima, Nah, walaupun dia mengaku ahli sunnah aswaja ke apa pun, jauh lah lagi dah. Dok ambil perkataan ulama selepas sahabat ni. Lah. Kata-kata sahabat memandang enting masalahnya. Lah. Mereka akan mendapat sesaan di akhirat kelak. Firman Allah SWT. Amma yushakik al-rasul min ba'di ma tabayyanahu al-huda wa yattabi'u ghayra sabili al-mu'minin. Nuwallihi ma tawalla nuslihi jahannam wa sa'at masira. Maksudnya siapa yang menentang ajaran Rasulullah? Ajaran Rasulullah ni menjadi sahabat dan kefahaman sahabat. Sudah jelas padanya kebenaran yang dibawanya. Ah, menjadi sahabat dan mengikut jalan selain dari jalan orang beriman. Ah, dari selain dia ikut tak ikut cara sahabat, ikut tak ikut jalan orang beriman lah. Kami akan membiarkannya dalam kesesatan itu daripada hari kiamat kelak. sesak dunia pada akhirat sesaklah. Kami akan memasukkannya ke dalam neraka jahanam dah. Dan ia adalah seburuk buruk tempat kembali. Sebab apa berlaku ni? Sebab tak ikut sahabat. Surah An-Nisa ayat Allah SWT mensyaratkan seorang beriman seperti para sahabat. Nak berima kena ikut sahabat. Cara sahabat. kefahaman sahabat. Kalau khilaf di antara sahabat. Kena dapat lah. Di antara tu lah nak kata dia menaakkan khilaf. Khilaf ni sahabat tak buat je buat sekian abut. tabi'in ini kalau hujah pun nak cari ah Tak boleh buat hujah Nak sahabat pun bukan buat hujah buka Kalau berkhilaf Cuma nak cakap ini sahabat tu Lebih dekat pemahamannya dengan benar berbanding orang lain Kerana hanya dengan cara itulah sahaja Dia akan mendapat petunjuk ikut sahabat firman Allah SWT Fa'in amanu mislima amantum bihi faqadih tarau Maksudnya jika mereka beriman seperti kamu Seperti para sahabat Kamu-kamu kena ingat dari Quran sebut kamu ni sahabat Beriman cara sahabat Okey cara ah, Cara orang ni mikir Maka mereka pastilah mendapat petunjuk. Bukan okay, cara fikir sendiri dah. Tapi ikut cara sahabat. Surah Al-Baqarah ayat ke-7. Kalau sahabat tak ta'wil sifat-sifat Allah, jangan nak ta'wil lah. Keimanan pada nama dan sifat-sifat Allah menurut menuntut kita menjauhi empat perkara. Iaitu tahrif. Ta'atil tamsil takif. Kita bercerita ni. Kita sambung. Ya, ada cerita lepas ni lah. Okey. Ta'rif dan takwil. Ya. Tahrif ni tukar makna lain lah. Nah. Ta'wil pun lebih kurang jugalah. Okey, mengubah maksud Ha, jadi mengubah maksud pada nama dan sifat Allah SWT yang dinyatakan dalam Al-Quran. Dan sunnah kepada maksud yang lain. Contohnya, mentafsirkan tangan dalam quran dengan makna nikmat atau kuasa. Lepas tu adalah hujah dia. hujah. Tapi masalahnya sahabat tu buat dah. Jadi, ikut, ikut ilmu Ha, masalah. Yang kedua, ta'atil. Menolak semua atau sebahagian nama dan sifat sifat Allah SWT. Ta'atil tolak terus lah. Tak ada makna dia kata sifat Allah ni. Tak boleh. Kalau lebih makna ada makna serupa dengan makhluk nyubuh dia dia. Mu'tazilah tu cerita dia. Ha, jadi last sekali Allah ni macam akal uh, adam ma'dum. Allah macam ma'dum ma tak ada dah. Menolak semua atau sebagian nama dan sifat Allah. Siapa yang menolak salah satu daripada nama atau sifat Allah SWT. Sedangkan perkara itu dinyatakan dengan jelas dalam Al-Quran dan Sunnah. Ha, dia dianggap tidak berimeh pada nama dan sifat Allah SWT. Kau quran sebut ketawur, sebut apa. Kita kena terima dulu. Jangan nak ta'wil. Ya. Eh, kita tak boleh serupa dengan makhluk. Ha, masalah lah. Kalau sahabat orang, ya, tak apa ni sahabat tak ada sahabat pun nak takwil macam kita fikir dah. Mengikut cara berfikir Yunani, ilmu kalam ni tak ada. Ah, ni cara berfikir ni tak boleh serupa dengan makhluk, jadi makhluk. Ni cara fikir Yunani dah. Dia nak menghebatkan Allah seolah-olah ni tak ada ni. Nature alam wahdatul wujud ni. Yang ketiga tamsil. Ha, ni, memisalkan. Menyamakan sifat Allah dengan sifat makhluk. Misalnya tangan Allah sama dengan tangan makhluk. Allah mendengar sama dengan makhluk. Atau Allah bersemayam di atas arash. Sama dengan seorang manusia bersemayam di atas kursi dan lain-lainnya. Hak tu baru panggil tafsir. Sama ke Allah. Kalau dia tak ajak tangan. Dia sebut tangan saja, Tak sebut tangan. Seperti tangan makhluk, tangan manusia, tangan saya ke apa. Bukit lah. Tamsil Firman Allah SWT laisa ka mislihi syai' wa huwa as Maksudnya tidak ada yang menyamainya dari segi zat, sifat dan kuasa Allah semua kagum tak serupa dah. Dia lah yang Maha mendengar lagi Maha melihat surah Asy-Syura ayat 11. Yang keempatnya takif. Maksudnya cuba memikirkan, membagaimanakan atau mencari hakikat sifat Allah secara lebih mendalam. lah. ngoyalah guna pemikiran. Lah. Nah, jadi sebenarnya orang oh, okay. yang tolak sifat Allah ni kadang-kadang dia sebenarnya dia cuba koyak dulu pasal yang anggap akal ni hebat lah. ha, hebat ilmu uh, apa si, Nur Muhammad ke apa tu sistem guna akal lah. ha, ni, siapa ke 10 mertabak ke apa tujuh mertabak ke apa dah semua tu uh, koyak lah untuk menuhilkan akal dah sekali dia koyak-koyak berasa eh tak boleh ni koyak kuat dah sekali saya tolak dah tu sebabnya ni kerana dia cari hakikat sifat dulu Perbatin ini boleh menyesatkan kerana manusia tidak mungkin mengetahui hakikat yang sebenarnya Allah. Atom begitu baru tahu sikit-sikit banyak lagi tak tahu tetap tetap atomnya. Ha, ah ni tetap Allah lagi lah tak tahu. Firman Allah SWT wa wala nabihi ilma. Maksudnya mereka tidaklah mengetahuinya secara menurut. Ha, tak tahu belakang dah. Surah Tuhan ayat 110. Siapa yang menjauhi empat larangan ini berarti dia telah beriman pada Allah dengan sempurna. Risalah syarah usul iman Ibn Uthaymin. Syarat la ilaha illallah sebut la ilaha illallah boleh sebut tapi penuhi syarat ataupun tidak. Cek pula dah. Eh? Antara syarat yang terkandung dalam kalimah la ilaha illallah. Okey tanya. Apakah syarat terkandung dalam kalimah la ilaha illallah? Jawapannya syarat la ilaha illallah terbahagi pada empat syarat. Pertama kena tahu mengetahui iaitu berlawan dengan jahil. Tahu betul lah. Ucap dia tak tahu Pada ada apa sebut dah. Kata Allah SWT fa'alam ala, annahu la ilaha illallah. Maksudnya ketahuilah bahawa tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Bukan okay, tiada tuhan. Uh, yang mencipta rububiyah saja. Dia kena sembah dalam satu dia sembah tu. Sekarang dah tahu Allah cipta orang okay? Arab, orang okay, pun tahu dia? Sebab dia ada Kaabah dia tahu dah tuhan paling besar, dia paling mencipta ke okay, Allah. Ana paling berkuasa cuma dia ni tuhan sembah tuhan kecil dia berasa mungkin kita tak dengar dia banyak dosa gitu. Asalnya lah. Kan? Jadi cerita la ilaha illallah lebih pada sembah. Ha. Hmm. Tempat doa, tempat minta hajat, bukan tak wali tapi Allah. Ketahuilah bahawa tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Sur Muhammad yang sembah Sabda Rasulullah SAW, "Man mata wa, wa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala al-jannah." Maksudnya siapa yang meninggal dunia dalam keadaan dia tahu bahawa tiada tuhan yang melainkan Allah, la ilaha illallah tiada tuhan melainkan Allah. Tiada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah, dia akan masuk syurga. Riwayat Bukhari. Yang kedua ada syarat ucapan la ilaha illallah kena yakin ni. Eh? Ragu-ragu sebut mulut boleh kata Islam tapi dia tidak Islam. Hakikatlah munafik ni. Yang bi yakin siapa yang mengucapkan la ilaha illallah mestilah yakin sepenuhnya bahawa maksud kalimat itu. Pengakuan ini tidak sah jika seorang itu berasa ragu-ragu. Firman Allah SWT Lepas tu, ha, firman Allah SWT Inna man mu'minun al-lazina amanu billahi wa rasulihi Thumma lam yartabu Thumma lam yartabu wajahadu bi amalihim wa anfusihim fi sabiillah Ulaikahumus sadiqun Maksudnya, sungguhnya orang beriman Hanyalah mereka yang benar-benar percaya pada Allah Yakin, percaya ya. Pada Allah dan Rasulnya Kemudian mereka tidak lagi berasa ragu-ragu Waswah, ragu-ragu Mereka berjuang dengan harta bendanya dan jiwa raganya pada jalan Allah Mereka itulah orang, -orang yang benar Surah hujurat ayat 15 Orang yang ragu-ragu terhadap Allah dan Rasulnya dianggap munafik. Walaupun punya kata yang mengucap dia. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasulullah SAW bersabda, <tip> "Asyhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, la yalqa Allah bihima 'abdun ghairu syakkin fihi ma illa dakhala al-jannah." Maksudnya dia, aku bersaksi bahawa tiada tuhan selain Allah dan aku adalah pesuruh Allah. Ha, Nabi sendiri sebut dah. Wa anni rasulullah. Nabi. Seseorang hamba yang bertemu Allah dengan kedua-dua kalimah syahadat ini tanpa meragunya. Ghaira syakin. Lah, tanpa, ghaira syakin. Tanpa ragu-ragu. Dia akan masuk syurga. Syarat jangan ragu-ragu. Riwayat Al-Bukhari. Hadis di atas menjelaskan. Jika seorang ingin masuk syurga dengan kalimah la ilah Allah. Dia perlu benar-benar yakin masuk kalimah itu. Jika dalam hatinya terselip perasaan ragu-ragu. Dia tidak termasuk dalam hadis di atas. Yang, sering, yang ketiga lah. Asyara, ha, syarat ha, apa la ilaha illallah ni nak diterima la ilaha illallah pertama ya ketiganya menerima dan mengakui kalimah ini dengan hati dan lidah ha, bukan dengan hati saja bukan lidah saja dua-dua dah umat terdahulu terselamat daripada bencana dia sebabkan kalimah la ilaha illallah mereka juga mendapat bencana kerana enggan menerima kalimah la ilaha illallah ini firman Allah SWT. <تصفيق> <تصفيق> أهشروا الذين لزموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون وأقبل بعدهم على بعد يتساءلون قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين قالوا بل لم تكونوا مؤمنين وما كلنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون فأغويناكم إِنَّا كُنَّا غَاوِينَ فَإِنَّهُمْ يَوْمَئِذٍ فِي الْعَذَابِ مُشْتَرِكُونَ إِنَّا كَذَلِكَ نَفْعَلُ بِالْمُجْرِمِينَ إِنَّهُمْ كَانُوا إِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ يَسْتَكْبِرُونَ وَيَقُولُونَ إِنَّا لَتَارِكُوا آلِهَتَنَا لِشَاعِرٍ مَجْنُونٍ <maksudnya>, wahai para malaika, Bawalah mereka menuju ke neraka. Hentikanlah mereka di situ. Di neraka dah kerana mereka akan disoal. Mengapa kamu tidak saling tolong menolong? Sebagaimana yang kamu dakwa dahulu? Mengapa kamu tidak saling tolong menolong? Sebagaimana yang kamu dakwa dahulu? Dah? Ketika itu mereka tidak dapat berbuat apa-apa. Bahkan hanya menyerahkan diri untuk diadili sahaja. Masing-masing menghadap antara satu sama lain sambil salah menyalahkan antara mereka. Pengikut-pengikut berkata kepada ketuanya, sungguhnya kamu dahulu selalu datang membawa tipu muslihat. Ketua-ketuanya menjawab tidak, bahkan kamu sendiri yang tidak mahu menjadi orang beriman. Kami tidak mempunyai sebarang kuasa memerintahkan kamu, bahkan kamu sememangnya kau yang melampaui batas. Oh, tak oyak kau pengikut dia, boh oyak kau pengikut dia. Sebenarnya sesaan yang telah dijanjikan Tuhan tetap akan menimpa. Siapa-siapa, ketua, kapir, ketua jahat ni. Dengan orang sebenarnya seasaan yang telah janjikan Tuhan tetap akan menimpa dengan ketua itu kami pun mengajak kamu menjadi sesak kerana sebenarnya kami adalah orang yang sesak ketua pada ajaran sesaklah sesungguhnya pada hari itu mereka semua tak kira pengikut dan ketua sesak ni merasakan azab bersama-sama demikianlah kami lakukan terhadap orang berdosa sebenarnya mereka dahulu Apabila dikatakan kepada mereka, ketahuilah bahawa tiada Tuhan yang sebenar menanya melainkan Allah. Mereka bersikap bongkak dan sombong. Patutkah kami meninggalkan Tuhan-Tuhan kami sembah? Tuhan-Tuhan, eh, Tok Guru, Tok Wali kami yang kami sembah. Kubur kau berhala. Kerana mendengar ajakan seorang penyair gila surah Sofa ayat 32 hingga 23 Ha, nah, jadi keengganan mereka mengucapkan kalimah la ilaha illallah dan menolak dakwah para rasul adalah penyebab mereka diseksa oleh Allah. Mereka tidak melaksanakan segala tuntutan kalimah tauhid bahkan dengan bongkak mengatakan aj'al ja al alihata ilaha wahida inna hadza la syai'un ujab. In talaq al mala'u minhum an yamshu wa dhribu ala alihatikum inna hadza la syai'un yurad. Maksudnya mengapakah dia menjadikan Tuhan yang berbilang-bilang itu kepada Tuhan yang satu saja? Sesungguhnya, ini adalah perkara yang menghairankan ketika itu keluarlah ketua-ketua dari kalangan mereka. Memberi perangsaan dengan berkata, teruskanlah menyembah Tuhan-Tuhan kamu itu. Kerana itulah yang sepatutnya kami tidak pernah mendengar tentang Tuhan yang satu itu dalam agama yang terakhir. Agama Kristian kami. Ini. Dia kata, tak ada tahik pula. Perkara ini tidak lain hanyalah rekaan dirusta semasa mata. Surah Suat, ayat lima hingga tujuh. Allah menolak kata-kata mereka itu melalui firman-Nya bal ja bil haqq wa saddaqal mursalin. Maksudnya bahkan dia Muhammad telah membawa kebenaran tauhid dan mengesahkan kebenaran yang dibawa oleh rasul-rasul yang terdahulu, rasul-rasul ke ketujuh. Jadi rasul-rasul dulu pun semuanya membela tauhid sebenarnya, nak. Okay. ajak bersyirik. Setakat itulah kita sambung lepas ni pula. Wallahu alam. Subhanakallahu wa bihamdika subhanakumtaka shalla anta astaghfiruka wa atubu warahmatullahi wabarakatuh